Uy, uy. Assalamualaikum dan selamat pagi. Alright, hari ni aku nak unlock satu lesen lain, iaitu lesen bulan. Tak ada lesen bulan lagi sebab main bulan lagi lah, ni baru first time nak main bulan. Tapi ayah hari ni pun naik tinggi, bulan pun dah boiling dah. Jom kita try. Alah, buka lah kecil sekali. Ya, dah. Tu dia lah, galak tak. Galak tak. Tak mata tu pun. Boleh ambil bateri kamera tu. Sabo. Po, bateri spare dah biji. Depan muka ya. Ezel. Maru. Ada. Dia lekat sikit ya. Sangkut sampah. Anjak berboy. Aduh. Tengok lagi. Pak mata. Hei, miskos saja. Ingat dia tak follow. Dia follow. Wuih, balai. Alamak, lucu lagi. Ui, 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 ui. Dia buat akrobatik. Alah lucu, cik. Dia pasang balok. Oh, bisa letak atas pokok. Oh, dah ada terbuhuk ni, sangkupnya. Dah pokok pula dah. Dah tarik semua orang sangkut eh. Tak ada treble hook kot. Lemas lah dia pergi kot tu. Oh, lucu dah. Sebaik.
Fish on. On. Nek kene kok mono. Yeah, we got that. Ini ya kita mau. Wow. Mari ya. Ini buat bekas sama. Hah? Yang lain noh. Esteng lalu kalau lesem si besar ah. Bau ni main tengah lama kok. Sen. Isen, sao no? Cuba. Ya, member kita strike, member kita strike. Yes, yes, lain. Lain. Ini banyak ni. Alhamdulillah. Dah tampol lah. Alright, video. Nasi dah sedap lah. Tadi beli RM1 je. Hei, ui sedap lah. Nampak sedap. Hei, mana botol ayak? Botol ayak. Hei, hoi. Oh, ni betul. Ayak 1.5 liter. Mineral 1.5 liter. Kalau makan dulu. Okay guys, ini hanya berjaya mendaratkan seekor aja. Good. Yang lain-lain tu dia pandai terbang, dia lompat, dia terbang semua dah. Kalau kata noh bulan ni nak strike tu senang, tapi nak mendaratkan dia tu memang agak mencabar. Okay, seekornya boleh mendarat hari ni. Okay, jumpa lagi. Yang belum subscribe channel aku sekarang. Okay, bye.